Menjelang pertembungan menentang Sabah FC, spekulasi hangat melanda Terengganu FC apabila bintang sayap mereka, Akhyar Rashid, dikhabarkan bakal tersisih dari skuad utama. Prestasi semasanya yang dikritik gagal memberi impak dalam siri serangan pasukan kebangsaan, mencetuskan teka-teki tentang masa depan pemain ini di Terengganu. Namun sebelum meneruskan, jangan lupa melanggan saluran 3JDT, supaya anda tidak terlepas berita bola sepak terkini. Pemain sayap Terengganu FC, Akhyar Rashid, dikhabarkan bakal disisihkan daripada skuad utama pasukan tersebut menjelang pertemuan penting Liga Super 2024 menentang Sabah FC pada 15 September di Stadium Likas. Keputusan ini berikutan prestasi kurang memberangsangkan yang ditampilkan oleh Akhyar sepanjang kempen musim ini, khususnya dalam usaha membantu bahagian serangan pasukan Harimau Malaya. Walaupun Akhyar dikenali dengan kelajuan dan kelincahannya, impak beliau di atas padang dilihat semakin menurun, dengan beberapa siri serangan gagal diterjemahkan menjadi gol. Penyerang berbakat ini menghadapi tekanan tinggi selepas kempen antarabangsa yang sukar, dan kabar angin mengenai penyingkirannya daripada skuad Terengganu, kini menambah cabaran yang dihadapinya. Dalam pertemuan menentang Sabah FC yang akan berlangsung di Stadium Likas, Terengganu FC memerlukan kemenangan untuk memperbaiki kedudukan liga mereka, namun tanpa kehadiran Akhyar, taktikal pasukan mungkin akan mengalami perubahan besar. Sabah FC pula berada dalam momentum cemerlang, menjadikan pertemuan ini lebih sukar buat pasukan Terengganu. Peminat dan pemerhati bola sepak tempatan, kini menantikan pengumuman rasmi daripada Terengganu FC, sama ada Akhyar akan dimasukkan ke dalam senarai pemain atau sebaliknya. Apapun keputusannya, ia akan memberi impak besar terhadap perancangan taktikal pasukan menjelang perlawanan penting tersebut.